Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kayak ini kita nak unboxing helmet Choi. Oh iya, yeah. Dari aja. Helmet Choi. Kita lihat, wah. Ini fokus. Itu dia Pak. Jack Cruz. Ini helmet lama ni, bukan helmet baru. Nas Rodin. Ni limited dia. Dia ada nombor siri 586. Masih tak dia ni. Sertifikat dia. Diracakan. Pada tahun 2018. Berapa banyak kotak lah. Ini dia barang. Ini dia. Ini. Helmet Choi. Jekus Ripon. Yellow. Nampak. Ini dia. Para rare limited edition. Ni helmet Choi antara design yang paling ringan pernah Jepun buat. Yang ni helmet Jepun buat tapi nak beli kat Jepun tak ada ni. Yang ni spek Malaysia ni. Size M.
ada double visor. Double visor kat dalam. Ni. Ah, tu dia. Tak payah pakai visor hitam. Dah ada visor hitam kat dalam. Saja. Sekian, terima kasih. Coy. Ah, nikah ni, nikah limited dia ni. Mana nak cari tahun 2021 ni. Okey, sekian, terima kasih.